support filem ni. Tak ada apa nak cakap sangat, cuma enjoy the movie and jangan nangis bila awak mati nanti. Lama nak jumpa eh. Support awak. Awak. Assalamualaikum. Khabar. Terima kasih, nak ucapkan terima kasih kepada semua yang datang hari ini tengok filem Mat Gelau. Tak support awang je. Ya, terima kasih semua.